Jujun. Aduh, tak boleh ni tak biskuit ah. Timide. Kena komen. Kena timide. Oi. Jujun. Jujun. Junjun. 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 Oi, Junjun. Apa kamu makan? Kamu baca apa ke? Tapi kemana? Junjun. Nah, betul ikan sih nih. Junjun. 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 Em. Binatuk si batus. Junjun. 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 Apa-apa, masa-masa di kolok-kolok sama. Hei. Hah? Kya? Kya? Aki, kya, titi, kya. Makan terbang, kya.